Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Alhamdulillah. Okay. So I would like to ask you, how are you today? Alhamdulillah. I hope everyone is in the pink of health. Kita harap semua orang sehat walafiat di rumah. Okay, insyaAllah for today we are going to look at unit 2. So we'd like to present this slide to you first. And before that, let's read the doa for learning English. Ingat lagi tak doa for learning English? Okay, take your book. Open the doa. Let's read the doa together. Take your doa and let's read together. Okay, ready? 1, 2, 3. Oh Allah, Allah, Alhamdulillah. Okay, silakan mute semula ya selepas habis. Ha, nanti bila nak cakap balik, tekan raise hand. Okay, kat bahagian bawah tu dia ada gambar tangan. Ha, jadi if students want to ask questions, you can raise up your hands. Okay? Yes, Kaiser, Iskandar. Ha, ramai dah tu, dah tekan dah tu. Ada soalan ke? Saya nak ke tandas. Oh, ha. Macam mana Kaisen nak pergi tandas, kita cakap apa? May I go to the toilet please, teacher? Okay, you can go to the toilet. 2 minutes. Okay, Iskandar, nak tanya soalan ke? Tanya apa? Ha? Tak ada apa-apa. Ha, turun tangan. Okay, so let's start the class today with our unit 2. Make sure you mute your mic. Teacher, can I go drink the water, please? Yes, you can go and drink water. Bring the water with you. Okay, so everyone, can you see the slide? Yes. Okay, good. So we are going to look here. This is unit 2. Let's play. Okay, our friends starting to come in. Okay, hello to everyone who just come in. Okay, class.
As we can see here, we are doing year one, unit two, let's play. And before that, I would like to ask you 2 minutes to write down your names here. Please write down your name at the chat box. Teacher, at where? Chat box. Okay, as you can see, it's at the top. Oh, no, it's at the bottom. Okay, nampak tak ada gambar orang dekat sebelah kanan? Ada gambar orang, mula-mula ada gambar I. Kemudian orang, sebelah orang tu ada titik-titik. Ada kotak segi empat. Kemudian dia ada macam garisan-garisan bertulis tu. Letakkan dekat situ. Chat with everyone. Okay, Muhammad dah tulis dah. Ilham, you want to go to the toilet? Okay, Ilham, you can go to the toilet. Okay, other people, you can write your name there. Is it okay to write your name? Kaiser, okay. Kalau ada yang tak reti, boleh cakap dekat teacher, okay? Teacher, I don't know how to do. Oh, okay. I will write your name, okay, Aimi? Okay. Okay, other people yang masih belum tahu nak tulis nama dekat chat box boleh bagi tahu teacher. Okay, good. Syafiq Azhara, Zaidan, Ana, Umar Sayaf, dah tulis nama. Amira Kaisara, Ziha Amsha. Okay, good. Siapa lagi yang belum? Let's see. Siapa lagi yang belum? Okay, Ziha dah. Skandar. Okay. Nabi Atul Adawiyah, Irham Zarif, Iskandar, Siti Aminah, Humaira. Thank you so much, Hana. Kenapa Ustazah tu teringat? Teacher, buka lah. Semua orang boleh nampak tak muka teacher? Nampak. Wan tak nampak. Mungkin line internet dekat rumah Uwais kot problem. Uwais, teacher dah tuliskan nama Uwais dekat chat box ya. Okay, siapa lagi yang belum tulis, dia tak tahu nak tulis, boleh beritahu kat teacher. Okay, nampaknya tak ada. So I think everyone okay. So let's start. Okay, unit 2, let's play. Apa maksud let's play? Siapa tahu apa maksud let's play? Bermain. Ya, betul. Jom main. Okay, so dalam jom main ni, main ada juga disebut di dalam Al-Quran. Okay. Okay, ini adalah daripada surah Al-Mujadalah ayat 11, verse 11. Jadi artinya, hai orang-orang yang beriman, apabila dikatakan kepadamu, berlapang-lapanglah dalam majlis. Wa kelapangkanlah misai, Allah akan memberi kelapangan untukmu. Dan apabila dikatakan berdirilah kamu, maka berdirilah. Dan saya Allah akan memberikan orang-orang yang beriman di antaramu dan orang-orang yang diberi ilmu pengetahuan beberapa darjat. Dan Allah Maha mengetahui apa yang kamu kerjakan. Jadi kita nak jadi orang yang berilmu pengetahuan. Jadi kita kena belajar dengan niat yang baik kerana ilmu dan kerana Allah. Okey? Jadi sebelum kita mula kelas, kena betulkan niat terlebih dahulu. Pastikan niat kita betul. Okey, ya. Yeah. Kenapa?
Ya, Umar sayang. Okay, Umar sayang. Yes, you can go to the toilet for 2 minutes. Yes? Yes, anyone wants to talk to me? No. Okay. So next, we are going to look at this one, page 22. So let's look at your textbook, page 22. Okay, so let's read and spell together. Jom kita baca dan sebut bersama-sama dan kita eja sama-sama. Okay. Taza, buku surat berapa? 22. Okay. Okay, Taza, buku surat 22. Betul, 22. Boleh? Okay, jom kita tengok gambar buku yang pertama. Yang Ha? Yang kedua ke yang kesatu? Satu maksudnya? Ni yang ni. Yang ni. Once. Sama tak? Dekat atas dia ada tulis nombor 2. Yang ni kusaza. Ya betul Amira. Textbook ya, yeah? Textbook. Kusaza. Super my student's book. Ya? Yeah? Buku teks yes. Ke buku buku aktiviti? Student's book. Student's book. Student's book 1. Okay, dah jumpa dah. Okay, good. Okay, jom kita baca yang number 1. Nampak tak ada nombor 1? So, number 1. Okay, kalau tak jumpa boleh tengok dekat skrin ya. Sama tak dengan skrin yang teacher tunjuk, sama kan? Sama. Kalau sama betul lah tu. Okay, jom kita tengok number 1. Gambar apa tu? Layang layang. Yes, betul. Layang-layang. Yes, in English we call layang-layang as kite. Sebut kite. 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 Okay. Kite. Zoom kita aja. K-I-T-E, kite. K-I-T-E, kite. Yes, very good, Siti Amina. Okay. K-I-T-E. Kite, sebut kite. Kite. Yes. Kite. Kite. Yes. Baru betul. Kite. Nama dia kite. Sebut dulu dengan teacher, okay? Okay, number 2. Tengok number 2. Gambar apa tu? Doll. Yes, gambar doll ataupun patung. Okay, zoom aja. D-O-L-L, doll. D-O-L-L, doll. D-O-L-L, doll. Okay, good. Yang ni senang je sebut. Doll. Tu je, senang. Okay. Number 3. Kita tengok number 3. Apa tu? Yes, Umar Zaidan. You can go to the toilet. Amira Kaisara pun nak pergi toilet. Macam mana Amira nak pergi toilet cakap apa? Me, I... I want to go to the toilet. Okay, yes, you can go to the toilet. Okay, number 3, jom kita tengok gambar monster. Okay, how to spell monster? M-O-N Mon S-T-E-R Monster. Monster. M-O-N S-C-E-E-R Monster. Okay, good. Number 4, gambar kapal terbang. Apa? Dalam bahasa Inggeris kita sebut apa? Plane. Plane, sebut plane. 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 Sebut plane. Plane. Okay, so kita aja sekarang. P-L-A-N-E, plane.
P-L-A-N-E, plane. Plane. Yes, good job. Number 5, kita tengok. Computer game. Sebut computer game. Computer game. Good. Number 6. Kita sebut train. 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 Yes. T-R-A-I-N, train. T-R-A-I-N, train. Good. T-R-A-I-N, train. Good. Okay, number 7. What is that? Car. Sebut C-A-R, car. C-A-R, car. Okay, good. Number 8, B-A-L-L, ball. B-A-L-L, ball. B-A-L-L, ball. B-I-A. B-A, B-A-L-L. B-A-L-L, ball. Ball, okay, good. Number 9, number 9. B-I-K-E, bike. B-I-K-E, bike. Okay, very good. Okay. Next, kita tengok number 10. What's that? Go-kart. Go-kart. What? Go-kart. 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 Good. G-O-K-A-R-T. Go-kart. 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 Tak dengar. Okey, tak apa, tak apa. Nanti boleh teacher akan ulang lagi ya. Okey, tengok page 23. Dia tanya pasal nama lah. Jom kita sebut. My. What is your name? Okay. What is name? What's your name? What is name? What's his name? What is name? What is name? What's name? Ben. Okay, good. Dia tanya nama. Nama buat siapa? Nama dia siapa? What's his name? Apa nama dia? So, kita jawab. Name Ben. Sebab dia tanya pasal dia. Dia. Kita maksudnya dia. Okay, jom kita tengok. Macam mana kita nak tanya umur pula? How old is he? Amber. Amber. How old is he? How old is this? Good. He's 7. He's 7. He's 7. 7. Seven. Good. Seven. Apa dia? Apa permainan yang paling dia suka? Kita sebut. What's his favorite toy? What's his favorite toy? What is favorite toy? What is good? Look. Next. Kita jawab lah. Dia jawab his favorite toy is ball. His favorite toy is ball. Dia suka permainan bola. Dia suka permainan bola. Jadi kita sebut his favorite toys ball. My favorite toy is ball. Yeah, good. Pandai. Okay, good. Sama juga kita nak tanya Lisa. What's her name? Her name is Lisa. Her name is Lisa. Her name, my name. Lisa. Yes. May I go to toilet, please? Okay, Hannah, you can go to the toilet.
Okay, next. How old is she? Kenapa kita tukar dekat sini she? She untuk perempuan. Kalau he untuk lelaki. Okay, kalau kita kat sini perempuan she, dia akan sebut she juga jawapan. She's six. She's six. Good. What's her favorite toy? Apa permainan dia yang paling dia suka? Her favorite toy. Her doll. Him. Her doll. Ah, tengok ni dia ada gambar pegang doll. Sebab tu lah dia paling suka doll. Okay, let's see. So tadi kita baca tentang nama. Kita cakap pasal nama, kita cakap pasal umur dan apa yang dia suka. Okay. Along the new train. Okay, Jadi untuk hari ni, kita nak buat tentang myself, tentang diri saya. Jadi tentang diri saya, teacher nak anak-anak lukis gambar diri sendiri, kemudian tulis tentang nama saya. My name is I am 7 years old. My favorite color is, and my favorite toy. Jadi kita nak tulis macam ni. Macam story number one ataupun story number two. Contoh, jom kita baca yang ni. Hi, my name is Sarah. Hi, my name is Sarah. Sebut lagi sekali. Hi, my name is Sarah. Hi, my name is Sarah. I am 8 years old. I am 8 years old. Dia 8 tahun. Okay, dia pun cakap my favorite toy is bicycle. My favorite color is pink. My favorite color is pink. Good. So tengok this one pula. Kalau lelaki kita nak cakap macam mana? Hi, my name is Amin. Hi, my name is Amin. I am 10 years old. I am 10 years old. My favorite toy. My favorite color. Jadi teacher nak anak-anak menulis tentang diri sendiri, nama siapa, tahun, 7 tahun, apa mainan yang paling disukai dan apa color yang paling disukai. Jadi ini adalah projek yang anak-anak kena buat di rumah. Okey. Yang pertama, draw. Ambil buku bahasa Inggeris, buku tulis. Okey, jadi ambil pensel. Okey, kita nak lukis diri kita. Lukis diri kita. Kalau lelaki, lukis gambar diri lelaki. Okey, siapa tak ada buku tulis, tulis dalam kertas. Okey. Boleh? Ustazah, kejap. Saya pergi ambil kertas. Okey, pergi ambil kertas ataupun buku tulis ya. Okey, jadi kita akan mula melukis. Lukis gambar masing-masing. Tengok kalau gambar lelaki macam ni. Kalau gambar perempuan, pakai tudung macam ni. Boleh? Boleh. Cuba lukis dulu. Lukis dulu cantik-cantik. Macam mana muka? Macam mana pakaian? Nak pakai baju warna apa?
Buku coklat. Okey, kalau tak ada buku coklat tu boleh guna kertas juga, okey? Okey, lukis dulu gambar masing-masing. Ya, Umar sayang. Apa dia? Apa? Saya tak tahu lukis apa saja. Oh, tak apa. Kalau macam tu tulis muka kartun ni pun boleh. Lelaki ni. Okey, lepas tu dekat kita tulis my name is siapa nama kita? Dah siap lukis diri sendiri, lukis kartun, boleh tulis name. My name is... Okay. Nama saya, my name is... I'm 7 years old. Saya umur 7 tahun. Favorite color pula? My favorite color is... warna apa yang kita suka, kita tulis. Sebelum ni kita dah belajarkan warna red, merah, blue, biru, green, hijau. Okay. Semua dah siap dah lukis diri sendiri. Lukis dahulu, okey? Kemudian kita kena tulis ayat tentang diri kita. Okey. Kalau belum siap lukis, tuliskan ayat yang tertera di skrin dahulu. Tulis nama. Tadi saya nampak buku sekolah. Ha, nampak buku sekolah. Ha, nampak dah kan? Mungkin lain kot. Okey. Teacher bagi lagi seminit lagi untuk lukis muka ataupun diri sendiri. Lepas tu nanti kalau tak siap boleh sambung di rumah. Yang penting tulis dulu yang pertama. My name is. Nama saya. Ya, Amira. Alif. Ha? Dah. Oh dah. Okey, jom tulis yang pertama. My name is Ustazah, saya pun dah sudah. Okey, tulis yang pertama, ayat pertama. My name is tulis nama saya. Zada tulis muka. Betul. Hilang pula. Mana perginya? Okey, Okey, tulis yang teacher highlightkan warna hijau ni, ya. Kalau akan tak highlight warna hijau mana, ya? Tak jumpa. Tulis yang ni. Teacher akan letakkan dia sebagai warna hijau. So warna hijau sahaja yang tulis. My name is apa nama saya? Saya nama apa? Tulis nama masing-masing, okey? Tak nak.
Okay. I'm 7 years old. Saya 7 tahun. Kena tulis juga. Tulis yang warna hijau ni ya. My favorite color is. Color kegemaran saya ialah. Apa warna yang saya suka? Okay. Tulis yang warna hijau. Yang kedua, selepas kita tulis nama, kita tulis I'm 7 years old. I'm 7 years old. Saya umur 7 tahun. After that, kalau dah siap nama, umur, kemudian kita cakap color favorite kita. My favorite color is contoh apa dia yang kita suka? Warna apa yang kita suka? Kalau biru, blue. Kalau merah, red. Kalau hijau, green. Kalau orange, orange. Warna orange. Kalau warna pink, merah jambu, P-I-N-K, pink. Okay. Tadi kita belajar semua pink, P-I-N-K, pink. Okey, boleh. Kemudian last kali kita nak pilih apa mainan kegemaran kita yang kita paling suka setelah kita belajar 10 permainan yang menyeronokkan tadi dekat muka surat 22. Jadi kita pilih satu. Suka kite ke, monster ke, doll ke, plane, computer game, train, car, ball, bike ataupun go-kart. So kita pilih satu dan sebut my favorite toy is. Okey semua, kalau tak siap dalam kelas online, nanti teacher akan berikan slide ni dan anak-anak boleh rujuk dalam grup WhatsApp, okey? Kita ada lagi 2 minit, jadi 2 minit habiskan ya. Kalau tak siap, tak apa. Nanti teacher akan berikan slide dalam grup WhatsApp and anak-anak boleh tengok kat situ, okey? Shafia, you are done. Okay, Shafia cuba tunjukkan apa yang Shafia dah siap. Tunjukkan di kamera. Okay, jadi tadi Shafia pilih warna pink betul tak sebagai favorite color. Jadi ambil warna pink tu, colorkan baju dan tudung Shafia, okay? Toy tu permainan. Kan tadi kita dah sebut banyak permainan. Ada layang-layang iaitu kite. Lepas tu kita ada patung, doll. Kita ada plane, kapal terbang. Kita ada car, kereta, mainan. Kita ada ball, bola untuk main.
Banyak dah kita belajar hari ni. Banyak permainan, betul tak? Jadi, pilih satu je permainan yang kita dah belajar daripada 10 tadi. Boleh? Puteri dah siap. Puteri dah siap dah. Alhamdulillah. Jadi, anak-anak lepas ni bila dah siap tulis, tengok balik. Kalau apa yang kita pilih tadi? Kalau kita pilih warna kesukaan kita merah, kita ambil warna merah, colorkan baju dan tudung kita. Saya suka warna pink. Yang pilih warna pink, warnakan warna pink. Boleh? Boleh. Okay, good. Kemudian kita tengok apa permainan yang kita pilih tadi. Kalau kita pilih bola, sila lukis bola dekat gambar tu. Boleh? Okay. Siapa dah siap dah lukis diri sendiri, lukis permainan yang kita suka juga ya? Dan warnakan. Warnakan lah. Kalau dah siap, nanti boleh ambil gambar dan send dekat teacher. Okay, so that's all for our class today. Okay, jom kita end this class with tasbih kafarah and suratul asr. Subhanakallahumma Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bye. Assalamualaikum Saza, terima kasih. Assalamualaikum Saza. Salam, ya. Sama-sama. Sila masuk kelas seterusnya ya. Cici keluarkan ya. Bye wise. Masuk kelas seterusnya ya. Bye. Okay. Saya dah siap lah ustazah. Okay, bagus wise. Terbaik. Oh, teacher belum habiskan recording. Patutlah.